Alright, bye. Have a nice day everyone. Allah. Apa ni main-main langgar orang macam tu? Eh, nak marah saya pula. Mata ada kan? Mata tu gunanya untuk tengok, bukannya tengok phone. Okey. Saya memang tak nampak sebab saya tengah main phone. Tapi awak nampak je kan? Melanggar-langgar pula tak jatuh melangsung. Ha, gentleman. Saya gentleman tau, tapi bukan untuk perempuan macam awak. Ececeh diva. Ececeh apa? Ececeh diva. Cakap sekali lagi. Ececeh diva.